Bismillahirrahmanirrahim Jangan kita sebut B tu macam sebut baseball Bismillah Ni bukan perkataan baseball Tapi ni B Bismillah Man ha, Jadi bukan Bismillah. Bismillah Bismillah bukan main baseball eh Jadi kali ni kita nak cakap pasal kesalahan dalam Al-Fatihah Yang telah disampaikan oleh Ustaz Hidayah Ismail Terima kasih kerana menonton Syukran.com Saya Syafiq Amin Saksikan Baik mari kita mulakan Satu persatu ayat daripada surah Al-Fatihah ini Kita akan melihat apa yang akan kita lakukan sekarang ini Saya akan membacakan satu persatu ayatnya Kita mulakan daripada ayat pertama Saya akan kupaskan beberapa hukum yang bersangkut paut dan berkait rapat dengan ayat tersebut Kemudian kita juga akan bincangkan sedikit tentang maknanya. Sebab kita ingat tadi kita nak jadikan solat kita sebagai solat yang power, yang yang bermanfaat, kita perlu dua elemen ini. Baik. Pertama sekali ayat yang begitu penting. Allah SWT mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim Baik, kita boleh cuba baca sama-sama Bismillahirrahmanirrahim Di dalam Bismillahirrahmanirrahim Kita lihat dalam hukum tajwid beberapa perkara Pertama, kita pecahkan kepada beberapa elemen Ataupun beberapa perkataan Kita ada Bismi Kemudian kita ada Allah Kemudian kita ada Ar-Rahman Dan kita ada Ar-Rahim Okey Bacaan Bismi Kadang-kadang kita dengar ataupun apabila kita sudah pun meneliti, apabila kita telah mengetahui bahawa perkataan B ataupun huruf B, huruf Ba yang dibariskan bawah itu, dia keluar daripada makhraj ataupun makhraj tempat keluarnya itu daripada kawasan bibir. Maka kita perlu faham sebutan B ini perlu di, disebut dengan begitu jelas seperti huruf B di dalam bahasa Inggeris dan tidak boleh ditukar kepada huruf-huruf yang kurang jelas bunyinya seperti V contohnya walaupun dia daripada bibir Vis, Vis ataupun sebagainya maka kena sebut dengan tepat tutup rapat bibirnya kita sebut B itu pertama kita telah ketahui sifat-sifatnya ataupun makhrajnya tetapi kesilapan yang berlaku adalah apabila huruf Ba ini dibariskan bawah ada kalanya, mengikut kepada keadaan sesetengah pembaca Al-Quran, mereka lebih gemar untuk membaca bukan dengan baris bawah, tetapi baris yang di antara bawah dan atas. Okey. Contoh untuk baris bawah adalah B. Contoh untuk baris atas adalah B. Ada yang membaca di tengah-tengah. B. Uh, Okey. So, dalam bahasa Inggeris, seolah-olah dia seperti perkataan B, A, Y. Ataupun, perkataan-perkataan lain, BAD sebagai contohnya. Itu bunyinya seperti ini. Pronunciation bunyinya seperti B. Okay, kita tidak ada perkataan ataupun bunyi B di dalam bahasa Arab. Tapi kita ada B ataupun Ba. Kali ini di sini, barisnya adalah baris bawah. Maka disebut dengan jelas. B. Bismi. Okay, kita ulang sekali lagi. Kita baca dengan, dengan sebutan B. Bismi. Okay, Bismillahirrahmanirrahim Baik eh? Bismillahirrahmanirrahim Jangan kita sebut B tu macam sebut Baseball Bismillah Ini bukan perkataan baseball Tapi ini B Bismillah Manakala makna Bismillahirrahmanirrahim ini adalah dengan nama Allah Yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang ataupun Yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Semua makna itu tepat bila kita membuka kitab-kitab terjemahan al-Quran yang berbeza persoalannya kenapa Allah mulakan dengan bismillah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan setiap perkara yang tidak kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim ataupun dengan menyebut nama Allah maka perkara tersebut tertolak perkara tersebut putus perkara tersebut batal maknanya tidak mendapat manfaat ataupun ganjaran yang besar tidak ada added value Sebagai contoh, kita nak pakai kasut, kita mulakan kaki kanan, kita sebut nama Allah, Bismillah. Kita nak pakai baju, kita sarungkan dengan kanan, kita mulakan Bismillah. Supaya kita dapat nilai tambah di dalam perbuatan biasa menjadi luar biasa. Okay, itu maksud Bismillahirrahmanirrahim. Satu kalimat yang mudah tetapi mempunyai ganjaran yang begitu besar. Sebutkan, Alamin. Okay, panjang sedikit ayatnya maka kita nak lihat beberapa perkara. Pertama kita ambil perkataan pertama iaitu alhamdu. Okey. Di dalam bahasa Arab terdapat 28, 29 ataupun 30 huruf uh, perkataan-perkataan huruf-huruf bahasa Arab ini. Salah satunya adalah huruf ha. Cuma menjadi satu masalah dalam bahasa Arab berbeza dengan bahasa kita, huruf ha ataupun yang kita mungkin samakan seperti huruf h mempunyai dua jenis ataupun dia ada adik-beradiknya yang lain. Satu adalah huruf H yang orang Melayu sebut sebagai H yang pedas iaitu ada kepala dan ekornya. Kita boleh ulang tengok cerita uh, seniman uh, pendekar Bujang Lapuk kan. Cerita pasal Jim lah, cerita pasal H, cerita pasal H. Kita maksudkan H itu. Kedua ada H yang orang Melayu sebagai, sebut sebagai H, H simpul. Itu mungkin sebutannya tu lebih base seperti mana yang kita sebutkan di dalam makhraj uh, kita. Kita beza kan? H berada di tengah-tengah tekak. Manakala ha berada di akhir tekak kita Ataupun hampir-hampir menuju ke arah dada Sebab itu sebutannya itu lebih base Di sini perkataan alhamdu disebut dengan ha yang pertama Iaitu di tengah-tengah Ha yang pedas Maka disebut dengan alhamdu dan bukan alhamdu Kita dapat bezakan eh? Ya? Bezanya sangat sedikit Tetapi kita sebut dengan alhamha Hamdu dan bukan alhamdu Okey, itu pertama Alhamdu lillahi perkataan lillahi hak untuk Allah itu adalah hak yang simpel, hak yang lebih base maka kita sebut alhamdu beza kan hamdu dan juga lillahi saya bacakan alhamdulillahi hi hi beza dengan hi okey ha dan juga hi Okay? Jangan terlampau exaggerate dalam membaca hak yang simpul. Jangan bunyi seperti ini pun salah juga. Alhamdulillahi. Hi. Itu terlampau exaggerate, terlampau bersungguh-sungguh untuk sebut sehingga dia terlari kepada makhraj ataupun terkeluar daripada makhraj yang sebenar. Baik ya? Eh? Alhamdulillah Alhamdulillahi rabbil. Apabila kita berjumpa dengan sabdu, Rabbi, maka kita tekankan sedikit sebutan kita. Rabbi. Rabbi. Kita akan masukkan kata Rabbi kepada Al-Alamin. Maka kita sebut Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Okey. Bahagian kedua kita melihat Rabbil Alamin. Rabbil Alamin antara hukum yang kita boleh perjelaskan. Pertama adalah hukum sebutan Ra yang nanti kita akan sambung sekali lagi pada ayat ketiga. Cuma di sini kita akan melihat Ra disebut dengan sebutan yang tebal. Ada beberapa uh, pembaca Al-Quran yang mungkin membaca dengan sebutan yang tipis Dengan membaca Rabbi Ra Dia bukan Ra, bukan Ra sebutannya tetapi Ra Dan juga bukan O, oh, bukan Ro Tetapi Ra Sebutan tebal sehingga kita melihat di dalam kawasan mulut gini Seolah-olah mulut kita itu melengkung Rabbil Okey Alamin Perkataan Alamin Huruf Ain Okey, juga satu perkara yang mungkin uh, bukan kebiasaan dalam bahasa Melayu untuk kita sebutkan AIN. Kita sedia maklum, dalam bahasa Melayu kita ada huruf A. Huruf A, A, ataupun yang kita samakan dengan bahasa Arab seperti huruf HAMZAH, berbeza dengan huruf AIN. Huruf AIN, seperti yang kita ketahui, makhraj AIN adalah sama tempat dengan makhraj H. Ha. Bukan bunyinya, tapi tempat keluarnya. H ha dan a ah, di sini di tengah. Apabila kita sebut a ah, seperti hamza sama makhraj dengan ha ah, yang simpul di bawah base. Ha a ah, a. Ah. Okey, jadi kita bezakan. Jangan sebut a ah, naikkan sedikit atas dekat a ah, a ah. alamin. Okey, saya bacakan penuh ayatnya. Kita ikut bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Alamin. Sekali lagi saya ingatkan, jangan exaggerate di dalam bacaan, jangan bersungguh-sungguh nak sebut ain sehingga jadi aa aa kita, kita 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 pusingkan perkataan. Sebut dengan relax santai. Alamin alamin asalkan dapat membeza dengan dengan alamin. Bukan alam tetapi alam. Okey? Bagaimana kita sebut huruf Ra? Telah kita ketahui bahawa ada tiga huruf yang menggunakan penghujung lidah dan kita gunakan penghujung lidah itu untuk membunyi ataupun untuk mengeluarkan bunyi bagi tiga huruf ini iaitu huruf lam, huruf nun dan juga huruf ra. Hakikatnya kita menggunakan penuh kegunaan uh, ataupun anggota lidah kita bahagian ujung Tetapi ada juga sebahagian uh, para ulama yang membezakan Lam itu satu makhraj yang berbeza Nun satu makhraj yang lain Ra satu makhraj yang lain Kerana apa walaupun menggunakan hujung lidah Tetapi kita cuba perhatikan Kita menggunakan side-side ataupun kawasan yang berbeza sedikit untuk sebut setiap satu huruf Kita menggunakan lam Dan lam itu di depan lidah tapi kita sengitkan ke kiri sedikit Manakala, manakala bila saya sebutkan nun, saya berpindah ke hampir kepada tengah. Dan apabila saya sebut ra, maka perpindahan itu berlaku lebih lagi ke arah tengah bahagian di dalam mulut kita. Maka dia berbeza tempat. Di kiri, sebelah kanannya sikit dan akhirnya di tengah. Tetapi ketiga-tiga menggunakan hujung lidah untuk membunyikan ra tadi. Okey, di sini kita dapat melihat ada beberapa pembaca yang mungkin tidak dapat menyebut dengan betul dan akhirnya ia kesilapan itu berlaku sehingga mereka dewasa dan mereka menyalahkan uh, mereka tak dapat menyebut perkataan tersebut kerana itu technical problem sejak lahirlah. Uh, maknanya memang tak dapat ditukar. Saya katakan tidak. Kecuali apabila berlaku musibah-musibah yang tertentu di dalam lidah kita ini Aksiden dan sebagainya Sehingga menyebabkan kita tidak boleh menyebut Maka barulah kita akan pelat huruf Ra Ada yang menyebut Ra dengan bunyi begini Ra Seperti Rin Ra Ada yang menyebut huruf Ra seperti bunyi V ataupun W Seperti gini Seperti ini Wa ataupun Wow Bunyi Wa Allahman jadi kita ada dua style Al-Rahman Dan juga yang salah satu lagi Al-Wahman Okey. Macam mana cara untuk membetulkan Maka kita tahu Ambil hujung lidah kita Kenakan di belakang gigi kita Di atasnya ada gusi Di belakang gigi daripada dalam mulut ya. Kita cari mana point yang boleh kita kenakan Maka akan terbit Ra Ra Okey, bila kita sebut gha, cuba kita visualkan Ra lidah saya tak dapat kena pada belakang gigi tadi. Rha, kat sini je. Ra. Ataupun bila saya sebut saya sebut wa, saya menggunakan gigi kapak saya dan kenakan kepada bibir. Maka sebutannya akan menjadi wahman. Okey, maka kita kena lidah penting makhraj lidah kena kepada belakang gigi. Ar-Rahman. Ar Satu lagi yang saya saya boleh sentuh adalah ra. Selain daripada makhraj, dia mempunyai satu sifat yang kita namakan takrir. Iaitu berulang-ulang. Takrir maknanya vibration ataupun berulang-ulang. Apa yang dimaksudkan dengan ulang-ulang? Bila kita sebut ra, bagaimana kita sebut ra? Bagaimana kita dengar perkataan ar adalah dengan kita ulang sifat ataupun sebutan r. So, kita bunyikan ar-rahman. Cuma sekali lagi, kali ketiga saya sebut. Jangan exaggerate sehingga kita sebutkan ar-rahman. Dia sekali tap je. Ar-rahman. Ar satu kali. Okey jangan sampai berlama atau mengambil masa yang panjang sehingga kita sebut Ar-Rahman. Okey, satu kali. Ar-Rahman Ar-Rahim. Satu kali sebutan itu kita namakan takbir. Ayat keempat di dalam surah Al-Fatihah berbunyi Maliki Yawmiddin. Sekali lagi saya ulang Maliki Yawmiddin. Okey. Uh, antara hukum yang boleh kita kupaskan di dalam ayat Malik adalah pada perkataan pertama Malik, sebutan huruf mim, huruf mim itu permulaan kita melihat makhraj mim daripada kedua bibir ini ma, okay mudah macam kita sebut huruf m, ma, okay ma. Tetapi yang penting adalah uh, hukum yang kita namakan sebagai mad asli, mad asli ini secara mudah adalah mad yang original. Maknanya mat yang paling simple iaitu mat yang hanya dipanjangkan dengan kadar dua harkat. Yang kita maksudkan dengan mat adalah kita panjangkan perkataan ataupun huruf itu. Tetapi bila kita sebut mat asli, maknanya kita panjangkan dengan kadar dua harkat ataupun dua detik. Ataupun dua kali kita beat lah, tepuk eh. So, kita sebut Maliki Yaumiddin. Tidak terlampau panjang dan kalau kita pendekkan satu harkat ataupun kosong, maka dia akan jadi Maliki Yaumiddin. Seperti Kul a'udhu bi rabbin nas malikin nas Okay, kali ni malik Okay, so maliki yaumiddin Satu hukum iaitu mad asli di atas huruf mim Ataupun pada huruf mim ada sebutan mad asli Mad asli ni secara dasarnya adalah huruf alif Waw ataupun ya yang tidak ada baris Okay, bermakna huruf alif, waw, yang waw dan ya ini adalah huruf yang alif, yang alif, waw dan ya yang yang kosong Yang tidak bertanda apa-apa Maka kita panjangkan apabila kita bertemu dengan setiap satu daripada huruf itu. Cuma di dalam Maliki Yawmiddin, mengikut tulisan yang asli datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan orang Quraisy ketika itu yang kita namakan hari ini sebagai Rasam Uthmani memang ditulis Maliki Yawmiddin tanpa alif. Dan pada hari ini dimudahkan dengan kita letakkan satu alif yang kecil Alif yang kita panggil sebagai alif yang kecil, alif mad dan sebagainya Diletakkan di atas mat, mim untuk menandakan memberitahu kita sebutannya berbunyi panjang maliki yawmiddin okey hukum kedua kita lihat pada perkataan yawmiddin yaumi okey kita melihat perkataan itu dimulakan dengan huruf ya yang berbaris atas cuma selepas ya itu terdapat huruf waw Okey, kebiasaan waw yang kosong ini ataupun waw yang tidak berbaris atas, bawah ataupun depan, kebiasaannya sebelum waw itu dibariskan depan, maka dia menjadi huruf mat. Maksud saya adalah seperti ini. Sebagai contoh saya sebutkan bukan yau tapi saya sebutkan yu. Kita bariskan depan ya, kita matikan waw. Dia jadi huruf mat. Itu naturally begitu kita sebut waw. Tetapi bila kita bariskan atas huruf ya instead daripada kita bariskan depan dan kita matikan wow, maka akan terbit daripada situ satu pembacaan ataupun satu kita sebutkan bacaan dengan lean ataupun dengan kita sebutkan dengan begitu dengan lembut cara bacaannya. Maka tidak boleh kita baca seperti ini. Yo yo. Maka kita sebut dengan huruf ya Makhraj ya itu ataupun uh, pronunciation sebutan ya itu disebut dahulu ya baru kita masuk wow au So kita sebut yau, yau, y a w, yau. Instead of yau, jangan terus munculkan yau Middin. maliki yau Middin. tidak, tapi maliki yau Middin. Sebut dengan jelas baris atas ya, okay? Dan akhir sekali hukum yang ketiga daripada huruf dal. Kita telah ketahui makhraj dal, bagaimana kita sebut dal, di. Tetapi, kadang-kadang ketika kita membaca Yaumiddin, apabila terdapat sabdu di atas dal, kadang-kadang kita ter, tak perasan ataupun kita terlepas pandang, kita terbaca ataupun ada yang membaca seperti ini. Yaumiddin. Yaumiddin. Seolah-olah bunyi Hamzah di situ. So, bila saya pelahankan, saya baca dengan, dengan slow motion sikit, dibaca begini. Eh. Maliki Yaumiddin. Sebenarnya yang perlu dibaca adalah Middin M-I-D Middin Disambung terus Middin Tapi dibaca disebab mungkin Nak baca dengan pantas Dibaca Middin Okey, itu tiga hukum yang kita keluarkan huruf mim yang bertanda dengan tanda mat kita panjangkan dua harkat mat asli kemudian yau disebut dengan jelas ya berbaris atas sebutan yaumi dan juga middin disebut dal itu dengan sebutan dal yang sempurna makhraj dan sifatnya jangan ditukar kepada sebutan huruf lain iaitu hamzah dan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in okay, sekali lagi saya bacakan Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Okey, baik kita melihat dari segi hukum Iyaka na'budu Kita sudah saya sudah sebutkan berkenaan dengan tajdid Kita perlu ada sedikit penekanan di dalam Sesuatu huruf yang ditandakan tajdid ataupun sabdu Yang kita sebutkan sebagai sabdu Kali ini sabdunya berada di atas ya So, maka kita lihat Selain daripada kita membaca ya seperti biasa seperti baris atas seperti ini ia ia perlu diberi penekanan kerana wujudnya sabdu maka ditekankan bacaan berbunyi seperti ini ia seolah-olah ya itu ada dua satu ya yang kita matikan i satu lagi kita bunyikan ya ada dua ya i ya Okey, itu penekanan yang begitu penting untuk kita baca kerana ramai yang membaca dengan tashil ataupun dimudahkan bacaan itu sehingga dia membaca iya iya iya. Okey. Seperti tak ada tashdid. So iya na'budu wa iyyaka iyyaka. Baik right, eh? Iyyaka yang pertama. Kedua kita lihat perkataan iyyaka na'budu. Perkataan na'budu. DAL. Huruf DAL kita sudah ketahui. Huruf DAL ini sama makhraj dengan huruf uh, TA dan satu makhraj dengan huruf TA. Tempat keluar DAL, TA dan juga TA adalah kita melengkungkan hujung lidah kita juga. Tapi bukan paling hujung. Tapi kita lengkungkan sedikit dan kenakan di belakang mulut kita ada gusi di belakang gigi kita ni. Iyaka na'bu du. DAL. Okey? Du. Uh, apa yang berlaku adalah sebelum berkataan DAL, kita dapati terdapat dapat huruf BA. Sebutan huruf ba ini makhrajnya di luar, di bibir, di luar mulut kita. Maka kadang-kadang ada yang mungkin ingin nak mudah, nak cepat, maka mereka dua-dua perkataan -dua itu dekat mulut saja dia keluarkan. Maka apa yang akan berlaku adalah dal dibaca dengan seolah-olah bunyi dal yang pelat. Mereka membaca nak budu, nak budu, nak budu. Mudah, sebutannya lebih mudah. Walhal nak bu, kemudian dal dimasuk belakang balik menggunakan lidah. Nak bu, du, nak budu. Cuma perlu perhatian disebut dengan betul ya, eh? nak budu barisnya depan. Jangan ambil mudah dengan macam nak budu. Ha, jadi perkataan lain, perkataan bodoh. Okey, kita tak nak gunakan perkataan bahasa Melayu Diadaptasi atau dimasukkan dalam uh, perkataan bahasa Arab eh. Bariskan dhammah, baris depan dengan tepat budu. Wa <tuh> iyyaka nasta'in. Perkara ketiga, nasta. Tadi saya sebut ta sama makhraj dengan dal, sama makhraj dengan ta. Cuma, bila ada sebahagian yang uh, ketika mereka membaca dengan pantas, mereka kurang memberi perhatian, walaupun ta dan juga ta merupakan makhraj yang sama, tetapi sifat mereka berbeza. Ta ini sifatnya isti'la, iaitu menuju ke arah atas. Ataupun mudah kita sebut sebutannya lebih tebal daripada kita sebut ti, ta. Kadang-kadang ada yang tidak berniat untuk membaca dengan tebal, tetapi mereka tak perasan bahawa Ti yang dibaca, ta yang dibaca itu tertebal sedikit. Maka mereka bunyi seperti ini. Nasta, ta, ta. Okay? Tidak berbunyi nasta, tetapi tidak juga bunyi yang betul iaitu nasta. Mereka membaca nasta, nasta, nasta'in, nas ta ta'in, ta'in. Kita tak nak itu, eh? kita nak iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, nasta'in, nasta'in. Nas okay, ta, Baik, itu adalah tiga hukum yang dapat kita keluarkan daripada ayat kelima. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Allah SWT berfirman, Ihdina siratal mustaqim. Kita ada perkataan ihdina, kita ada sirata dan kita ada perkataan mustaqim. Saya akan keluarkan daripada sini beberapa hukum. Pertama adalah cara sebutan ihdina. Kita sedia maklum pada ayat pertama kita bezakan kita ada Ar-Rahman, kita ada Ha. Okey, ini adalah hak yang kita namakan hak simpul iaitu berada di hujung tekak kita, hampir-hampir bunyi dia seperti lebih bunyi bass. Okey, maka bunyi yang lebih dalam, eh? mendalam. Maka bila kita sebut ihdina, jangan disebut dengan hak yang tengah. Jangan kita sebut ihdina, tetapi disebutlah dengan sebutan ihdina. Cuma, jangan kita terlampau, uh, uh, kita pastikan sebutan kita itu dibariskan bawah dengan tepat. Kerana ada kalanya apabila kita tersalah baca kadang-kadang kita dengar orang yang tersalah baca ihdina ini tidak dibaca dengan i tapi dibaca e sekali lagi macam tadi kan Bismillah kita baca bes bes okay tapi kali ini kita sebut bukan ihdina eh tetapi ihdina eh okay perhatian kita sebut Ihdinasirata. sirata ihdina dan bukan ihdina eh bukan Ih. Eh". okay pertama Kedua, kita rangkumkan perkataan cara sebutan Sirata dan juga perkataan Mustaqim. Okay, kita ada dua yang bunyi seperti S. Sirata. Satu lagi, kita ada uh, huruf Sin iaitu Mustaqim. Okay. Beza antara kedua-dua ini adalah makhraj mereka pertama sekali kena tahu. Makhrajnya sama. Sama tempat. Bila kita rapatkan gigi kita, kemudian lidah kita berada di belakang gigi. Kedua-dua kapak atas dan bawah. Kemudian lidah kita berada di belakang. Maka akan terbit. Uh, bunyi sin okey ramai yang menyangka bahawa sin dan sad ini makhraj berbeza tidak makhraj yang sama sifat saja sifat mereka berdua saja yang berbeza satu tebal satu istila satu istifal tipis sad dibaca dengan tebal mulakan dengan makhraj yang sama seperti sin mus tetapi uh, sirata mulakan dengan s, -s. tapi apabila kita nak membaca baris bawah kita tebalkan sira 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 tapi bukan dipindah kepada makhraj sin sira s, jadi bunyi shin hampir kepada bunyi shin masih lagi remain kepada makhraj sin s, s sirata sirata okey uh, mustaqim dibaca kekal dengan tipis mustaqim jadi beza jangan terbalik sebut jangan baca sira sirata siratal ladhi uh, siratal mustaqim tu terbalik mustaqim tapi dibaca dengan tebal dahulu baru tipis ya siratal mustaqim baik itu pada ayat ke-6 hukum tajwid yang boleh kita keluarkan daripada ayat tersebut siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghbubi alaihim waladdallin Sirat al an'amta alayhim Ghairil maghbubi alayhim Walabbalin Okay kita keluarkan beberapa huruf uh, hukum yang ringkas kita sebutkan. Pertama, telah kita kenal sirata, bacaan sad. Jangan dilupa dengan bacaan tebal, tebal walaupun sama seperti S. Sirata, sirata. Okay? Sirata al-ladhina, huruf zal. Huruf Zal, ramai yang tersilap menyangka Al-Ladhina dibaca dengan sebutan Zek. Iaitu sebutan huruf Zai. Maka, ramai yang baca seperti ini. Siratal Lazi. Kita tak nak dengar bunyi Zek. Tetapi, yang kita nak adalah Ladhina. Dengan makhraj menggunakan lidah kita dikeluarkan di bawah gigi kapak. Supaya bunyinya lebih lembut. Ladhina. Okey. Siratal Ladhina An'amta. Nun dibaca dengan jelas Apabila nun yang mati an berjumpa dengan ain, maka nun itu tidak boleh disembunyik sembunyikan ataupun didengungkan. Dibaca bunyi nun yang clear. An amta alaihim. Okey. Siratal ladzi dhi ladina an amta alaihim. Kemudian kita berpindah kepada bahagian kedua. Ghairil maghdu. Ghain. Gha. Ghairil. Rin. Kalau tadi kita sebut orang ada huruf, ada orang yang sebut huruf Ra dibaca dengan Rin. Mungkin ada juga mereka yang membaca huruf Rin tetapi dibaca dengan Ra. Maka dia, dia, mereka sebutkan gini. Uh, rairil Mardu. Uh, rairil. Rairil. Okay? Jadi kita jelaskan. Rin. Sebutan Rin ini berada di tekak tapi bahagian awal. Sama makhraj seperti Kha. Okay? Kha wa ghairil maghbu bi kemudian kita sebutkan yang terakhir hukum maghbu bi dad dan juga dad yang kedua dalin magdhu dan juga ba okey bezakan huruf dad dan juga huruf dal Ramai yang menyangka dot itu adalah tebal kepada dal. Dal dan juga dot makhraj yang totally berbeza. Bagaimana kita sebut dot? Kita telah faham bahawa dot menggunakan sisi ataupun side tepi lidah kita dan kita rapatkan kepada molar teeth ataupun gigi geraham kita untuk kita kunyah. Yang kita rapatkan hampir keseluruhannya. Kita bermula daripada hujung. Kita rapatkan keseluruhan. Maka akan terbit do. Bukan kita bengkokkan. Bukan dibengkokkan depan, dibengkok ke tepi. Tidak. Tapi, kenakan. Okey? Boleh memilih sama ada kiri ataupun kanan. Di mana mengikut kebiasaan anda. Maka kita sebut mal-du. Bukan mal Bukan du. Bukan do. Tapi, mal-du. Dot. Dot. Seperti bunyi bila katak kita nak dengar bunyi dia. Okay Marbubi alaihim Wala Wala Da Da eh Wala Da Lin Dibaca dengan panjang Mat yang kita sebut sebagai Mat lazim kalimi Yang musakal Yang kita sebut sebagai berat, musakal uh, Pokoknya dibaca dengan dalin Dibaca panjang Dot dulu panjang duh, Baru sebut lam. Lin. Okey. Uh, satu saya nasihatkan. Supaya berhati-hati ketika menyebut wala. Sama seperti yomidin. Jangan kelangkabut. Jangan macam yomidin. Tapi ya dulu. Sama juga. Wala. La dulu. Jangan waloddo. Waloddo. Ha, jangan macam waloddo. Tapi wala. Lauddo. Bukan waloddo. Lin. Okey. Itu dari segi hukum ayat yang ketujuh daripada surah Al-Fatihah. Terima kasih kerana menonton video syukran.com. Jika anda suka video yang kita buat, anda boleh tekan subscribe dan juga like video ini. Sehingga kita bertemu lagi di lain video. Assalamualaikum.